Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So kita sambung kuliah kita lagi sedikit berkenaan dengan beberapa contoh tutorial berkenaan dengan reciprocating pump. So kita pergi kepada example 1. So for a single acting reciprocating pump, piston diameter is 150 millimeters, stroke length is 300 millimeters, rotational speed is 50 rpm, and the water is to be raised through 18 meters. Determine theoretical discharge, and if the actual discharge is 4 liter per second, determine volumetric efficiency, slip, and actual power required. Take the mechanical efficiency as 80%. So dalam soalan ni, dia minta kita untuk menyelesaikan masalah piston pump. Okay, diberi awak single acting, okay, dan beberapa nilai iaitu piston diameter, stroke length dan sebagainya. Jadi penyelesaian boleh dibuat dengan okay, ni contoh soalan ni. Okay, sorry, saya share yang lain. Sekian. Okay, saya mula semula lah. So kita akan mula untuk menjawab beberapa contoh soalan berkenaan dengan reciprocating pump. So, soalan yang pertama ialah for a single acting reciprocating pump, piston diameter is 150 millimeters, stroke length is 300 millimeters, rotational speed is 50 rpm, and the water is to be raised through 18 meters. Determine theoretical discharge. If the actual discharge is 4 liter per second, determine volumetric efficiency, slip, and actual power required. Take the mechanical efficiency as 80%. Okay, dalam soalan ini kita minta kita untuk mengira pelbagai nilai berdasarkan data yang telah diberi. Okay, pertama sekali dia minta untuk kita mengira theoretical discharge, dan kita dapati bahawa di dalam permasalahan ini piston pump kita adalah single acting. Oleh itu, rumus untuk mengira theoretical discharge untuk single acting ialah ALN over 60. So kita boleh mengira nilai A seperti berikut. Okay, maknanya pi d square over 4. So kita dapat nilai 0.01, dan kita boleh mengira nilai Q berdasarkan rumus yang ini. Dan kita boleh dapat dia adalah 4.4185 darab 10 darab 3 meter padu per second. So awak kena ingat rumus tersebut menggunakan unit SI, oleh itu isi padu dia adalah meter padu per second. Dan kalau kita convert kepada liter per second, ia menjadi 4.4185 liter per second. Okay, seterusnya kita diminta untuk mengira volume efficiency. Jadi volume efficiency adalah idea dia ialah actual discharge dibahagikan dengan theoretical discharge. So diberi dalam soalan actual adalah 4 liter dan theoretical ialah 4.4185 liter, dan kalau kita kira kita dapat menjadi 90.53%. Kemudian untuk mengira slip, okay, kita boleh menggunakan rumus yang kita ada. Kita kata theoretical discharge ditolakkan dengan actual discharge dibahagikan dengan theoretical discharge. So kita boleh dapat sekitar 9.472%. Cuma pengiraan saya kat sini mungkin saya lupa nak bundarkan. Sepatutnya seeloknya awak tulis di sini 90.53. So di sini awak tulislah 9.47. Supaya kalau kita gabungkan semua sekali ini, kita dapati dia akan menjadi total 100%. Okay, yang ini sebab saya menggunakan 9.472%. Sepatutnya seeloknya 9.47 lah, supaya nombor dia akan menjadi 100%, kerana hubungan di antara volumetric efficiency dan slip adalah sebenarnya 100%. Dan seterusnya ialah power yang perlu di-generate. So jadi power sama dengan rho GQH.
dimasukkan nilai kadar air actual yang berlaku dan ketinggian yang perlu dihantar oleh pump sebanyak 18 meter. So kita boleh dapat 706.32 watt. So rumus untuk power sama dengan rho GQH ni dalam fleet 1, fleet 2 telah banyak kita gunakan. So kemudian kita mengira untuk power required ataupun power in, dalam keadaan mechanical efficiency adalah 80%. So mechanical efficiency ni ialah maksudnya kecekapan shaft, kecekapan crank, kecekapan peralatan mekanikal yang menggerakkan piston pump tersebut. So efficiency ditandakan dengan eta, so dia sama dengan power out dibahagikan dengan power in. So dalam keadaan ini kita dapati bahawa power out ialah power yang kita kira sebelum ini ataupun power yang paling minimum kena dihasilkan oleh pump kerana ia perlu mengangkat air setinggi 18 meter. So power in ialah power yang perlu kita supply ke dalam pump. So kita masukkan rumus efisiensi. Saya rasa awak pun dah biasa dengan rumus efisiensi ini. Kita dah belajar dalam fleet 2. Dan kita ingin mencari apakah power in ataupun power required. Maknanya power yang diperlukan oleh pump kita supaya dia boleh menghantar air setinggi 18 meter dan dia boleh overcome semua friction yang ada. Sama ada friction daripada mechanical device, friction daripada geseran air dan sebagainya. So jadi kita play around dengan equation, akhirnya kita boleh mengira iaitu power in ataupun power required adalah 882.9 watt. So ini membawa maksud kita kena supply 882 watt kepada pump dan pump hanya akan menggunakan 706 watt sahaja untuk menghantar air setinggi 18 meter. Yang lebihnya itu adalah untuk overcome friction yang ada di dalam sistem kita. Okay, jadi maknanya antara idea lain yang awak kena ingat ialah power required selalunya mestilah lebih besar ataupun sama. So kalau sama dengan power in, sama dengan power out, maksudnya efficiency 100%. Okay, maknanya jarang itu berlaku. So kita boleh anggap bahawa power in selalunya lebih besar daripada power out. Okay, example 2. A single acting reciprocating pump. So kita tahu single acting and the reciprocating pump has a plunger diameter of 125 mm and stroke of 300 mm. Okay, kita perkataan stroke di sini. The length of suction pipe is 10 meters and diameter 75 millimeters. Find acceleration head at the beginning, middle and the end of suction stroke. If the suction head is 3 meter, determine the pressure head in the cylinder at the beginning of stroke. When the pump runs at 30 rpm, take atmosphere head as 10.23 meters of water. So dalam soalan ini dia minta kita untuk mengira apakah acceleration head yang berlaku di dalam piston. So acceleration head bermaksud apakah perubahan acceleration yang berlaku di dalam piston. Okay, apabila berlaku di dalam piston, okay, dia akan ada beginning, middle dan end of suction. So ini membawa maksud kita tahu bahawa ini adalah piston kita, kebuk kita. Okay, dan kita ada piston pump di sini, dia bergerak ke atas dan akhirnya dia habis di sini. So jadi kat sini kita anggaplah ni adalah beginning, ini adalah middle dan ini adalah end of suction. Maknanya di akhir sedutan. Okay, dan kita nanti seterusnya kita akan ada keadaan beginning, middle and end of delivery. So kalau end of delivery itu sebenarnya susunannya adalah kita faham bahawa kalau dia nak deliver, dia mestilah piston daripada bahagian kanan. Oleh itu, ini akan menjadi start, beginning of delivery, middle of delivery dan di sini akan menjadi end of delivery. Okay, tetapi kalau suction dia terbalik, so di sini adalah end of suction, ini adalah middle dan ini adalah beginning of suction. Okay. Jadi apa yang awak kena faham daripada maksud beginning, middle dan juga end ni ialah dia akan menghasilkan nilai angle yang berbeza. So kita faham bahawa kita ada piston kat sini dan piston ini akan disambung dengan satu crank shaft.
So maknanya ada rotational device. So awak kena imagine apakah angle yang berlaku di sini. Itu maksud dia. Okey, kemudian dia beri awak nilai-nilai yang lain. Okey, dan diberi awak suction head 3 meter. So suction head 3 meter membawa maksud level air input sehinggalah kepada center point piston pump adalah setinggi 3 meter. Oleh itu, untuk menyedut air, pump perlulah berupaya untuk menarik air setinggi 3 meter, terpaksa override, terpaksa overcome friction dan sebagainya. Okay. So kemudian berkenaan dengan atmospheric head 10.23 meter ni, saya harap ini tidak menjadi masalah bagi awak. 10.23 meter sebenarnya adalah atmospheric pressure head. Okay, sebenarnya. So jadi kita tahu, kita telah belajar di dalam fluid mekanik 1 sebenarnya, di awal bab pertama fluid mekanik 1. Kita boleh mengira atmospheric pressure adalah 101,325 lebih kurang Pascal. So yang ini sekiranya kalau kita ubah kepada rho, G dan H, di mana rho ni adalah raw water, kita dapati H adalah sekitar 10.23 meter. H ke ini. Okay. So yang ini yang dimaksudkan atmospheric pressure tetapi ditunjuk dalam bentuk atmospheric head of water. Okay, so yang ini sebab dia tulis kat sini 10.23 air. So kalau dia guna mercury, dia akan jadi 760 mm mercury. Okay, so yang ini saya harap awak dapat alert tentang maksud atmospheric head di sini. Okay. Okay, jadi bagaimana untuk mengira acceleration head? Okay, kita telah ada rumus dan sebagainya, oleh itu kita boleh mengira perkara ini. So kita ketahui bahawa rumus untuk acceleration head telah diberikan dalam soalan, dalam nota yang terdahulu. So ini adalah nilai tersebut. Oleh itu kita akan berikan nilai ataupun kita sediakan data yang diperlukan untuk menyelesaikan masalah. So kita ketahui bahawa length of suction pipe adalah 10 meter dan kita boleh mengira cross-sectional area untuk piston, kita boleh mengira cross-sectional area untuk suction pipe dan kita tahu nilai omega adalah 2 pi n over 60. Yang rumus ini juga saya telah terangkan di nota yang sebelum ini. Kemudian di dalam rumus ini kita ada nilai R, nilai jejari. Oleh itu hubungan di antara nilai jejari ialah stroke dibahagi 2. So yang ini saya harap awak dapat faham. Saya telah terangkan banyak kali hubungan di antara rotational device yang kita ada dan juga piston pump yang kita ada. Bagaimana kita boleh hubungkan jarak yang dilalui oleh piston ataupun stroke dengan nilai jejari. Okay, so dia adalah nilai stroke bahagi 2. Okay, maknanya semua maklumat yang diperlukan untuk menyelesaikan masalah untuk kita masukkan di dalam rumus di atas telah kita cari dan kita boleh mendapat jawapan adalah seperti berikut. Okey, ini adalah rumus acceleration head untuk suction dan awak kena ingat bahawa rumus ni ada pemboleh ubah cos omega t. Okey, oleh itu kerana kita ada 3 kedudukan pada keadaan beginning, pada keadaan middle dan pada keadaan end, oleh itu nilai cos omega t akan berubah-ubah. So jadi pada beginning kita anggap bahawa omega t sama dengan kosong, maknanya angle sama dengan kosong dan cos akan sama dengan 1. So jadi maknanya kita masukkan nilai cos sama dengan 1, kita akan dapat head of acceleration at suction adalah 4 meter. Dan seterusnya kita lakukan perkara yang sama. Kita dapati bahawa acceleration head pada middle adalah 0 meter dan at the end adalah minus negatif 4.19 meter. Jadi saya harap yang kat sini tidak berlaku kekeliruan kerana ia adalah sekadar kita memasukkan nilai di dalam equation dan kita membuat pengiraan. Okay, so kemudian setelah kita dapat acceleration head, okay, kita boleh mengira pressure head in the cylinder. Okay, kerana apa? Ini adalah antara parameter yang penting di dalam piston pump kerana kita perlu untuk create pressure dan dalam masa yang sama
create pressure tu maksudnya sama ada kita menghasilkan pressure yang lebih besar daripada atmosferik atau kita menghasilkan suction. Kerana apa? Di dalam suction kita perlu menghasilkan vacuum untuk air disedut naik ke dalam piston pump. Okay, jadi sekarang ni kita fokus kepada suction dulu. Jadi macam mana untuk kita mengira pressure head in the cylinder? So rumusnya adalah seperti ini. So jadi kita kata pressure head at the cylinder, okay, at the beginning, okay, maknanya kita mengira dalam keadaan theta sama dengan kosong. So rumusnya adalah head ATM, atmospheric head, ditolakkan dengan suction head, ditolakkan dengan acceleration at suction. So idea dia macam mana? Idea dia katakan kita ada piston di sini. Kita ada piston pump di sini dan piston pump ini menyedut air daripada satu kedudukan. Dan untuk memastikan air boleh disedut naik ke atas, pertama kita kena make sure kebuk kita ni adalah di dalam keadaan vacuum ataupun mempunyai tekanan yang rendah sedikit daripada atmospheric pressure. So maksudnya kalau kita rendah sikit daripada atmospheric pressure, tekanan di dalam kebuk ni akan jadi rendah dan atmospheric pressure yang bertindak pada permukaan cecair akan menekan air supaya air boleh naik. Okay. Pertama. Yang kedua, kita kena overcome. Kita kena tolak ketinggian ini. Ketinggian suction head. Kerana walaupun kita telah create vacuum ataupun create tekanan kurang daripada atmospheric pressure, tetapi mungkin tekanan itu tidak cukup kuat untuk membantu pressure atmospheric yang kat luar ni untuk menekan air sampai ke atas. Mungkin dia boleh menekan air sampai separuh jalan sahaja. Okay, dan dalam masa yang sama, kita kena overcome acceleration head yang berlaku di dalam piston. Okay, yang itu oleh itu rumus yang kita kena generate adalah seperti ini. So maknanya atmospheric head tolak suction head dan ditolakkan dengan acceleration head suction. Okay. Kerana apa? Nanti selepas ini kita akan jumpa delivery pula. Pressure head for delivery. So jadi kalau delivery kita akan tambah. So nanti waktu tu saya akan terangkan sekali lagi. So maknanya memadai untuk soalan ini, kita fokus pada suction. So suction kita kena tolak. Kerana main idea dia ialah kita nak create vacuum di dalam kebuk piston kita. Jadi di dalam beginning maksudnya kita berpandukan kepada pengiraan kita di sini. Okay, so boleh So maknanya awak faham maksud di beginning, middle dan juga end. So di dalam beginning kita masukkan atmospheric pressure constant 10.23. So head of suction juga constant, tidak ada kena-mengena dengan beginning, middle dan juga end. Tetapi acceleration head yang akan berubah. So jadi kita kata acceleration head kita ada positif 4.1. So jadi kita kata tolak 4.1. So kita dapat pressure head at cylinder at the beginning adalah 3.037 meter absolute. So absolute di sini membawa maksud tekanan adalah lebih rendah daripada absolute daripada atmospheric pressure. Okay. So ini adalah nilai untuk beginning. Kemudian kita boleh yang ini soalannya adalah beginning saja. So sekiranya awak diminta untuk mengira dalam keadaan middle dan juga end, awak boleh lakukan dengan cara menggantikan nilai acceleration head dalam keadaan beginning dengan nilai pada middle dan juga end. Cuma selalunya orang akan mengira di dalam keadaan beginning kerana ini akan memberi nilai yang paling rendah pressure head di dalam silinder. Kerana itu yang penting. Kerana kalau silinder kita dah tarik separuh jalan, nilainya akan semakin berkurang kerana kebuk telah diisi dengan air.